Ha. Oh, nama siapa? Kerja kat mana? Nama Muhammad Izzuan. Tapi orang panggil Haji Bell lah. Oh. Dekat geng-geng tempat kerja. Okey. Kerja PTK dalam 8-9 tahun. 8 tahun? Ya Allah, hebatnya. Lepas tu kerja kat sana buat buat macam mana? Kerja angkat-angkat berat ke? Angkat-angkat beras ke? Memang tak ada berkaitan dengan angkat-angkat ni, tak ada lah. Oh. Saya duduk kerja shift untuk belajar. Duduk. Monitor operation. Ingat orang yang angkat berat je yang kena slip disk. Duduk pun slip disk. Ha, jaga-jaga. Lepas tu dia punya sakit tu macam mana tu? Sakit ke? Sakit. Nak gambarkan macam sakit pinggang tu, dia lagi sakit. Sakit bersalin? Sakit bersalin. Bila dia duduk tu susah nak bangun lah. Satu pergerakan statik tu, bila nak buat satu pergerakan lain tu dah susah lah. Oh, lepas tu ada masuk, keluar masuk hospital macam tu lah? Ada, dah warded lah. Dah warded dah banyak kali lah? 4 hari dalam hospital. Buat fisio je lah. Buat fisio je lah? Dekat hospital, dia punya treatment dia bagi painkiller tu. Lepas tu masuk air dengan fisio tu je lah. Sekejap je lah melukakan? Oh. Lepas tu doktor cakap macam mana? Doktor cakap macam mana? Serius ke tak serius ke? Dengan sini lah. Cuma saya tak ambil. Belum ambil lagi injection tu. Proses tayar tu tak ambil lah. Patient tu belum lagi lah. Sebab mungkin sebab saya tu fikir bila dah cuti tu banyak benda yang hilang. Ada try macam bekam-bekam ke urut ke? Tak berani. Tak berani? Doktor tak galakkan. Lepas tu? Tu macam supplement ke apa tu? Supplement saya start. Sebelum ni memang tak ada ambil apa-apa lah. Sebelum gantung dekat Pekilo lah. Mesti tak ada ambil aloe vera. Aloe vera. Makanan-makanan surau untuk madu. Makan dan setiapnya akan saya hormon tu aloe vera. Oh, so berapa banyak tu nak kena ambil aloe vera tu? Sebab masa first trial tu dalam sebotol tu tak percaya. Masa sebotol lah. Tapi sebab macam ada diet, ada kesan sikit tu yang teruskan ambil dalam 2-3 bulan tu lah. 2-3 bulan dah okey lah. Oh, okay, okay. So okay. Maksudnya ambil aloe vera, lidah buaya tu, minyak ikan, minyak zaitun. Itu, lepas tu vitamin C. Biasanya kan orang sakit sikit. Vitamin C tu, masa saya kena tu, saya punya berat badan naik. Oh. Sampai dalam berapa nak dekat 80-90. Oh, okay. Sekarang ni dah 70 lah. So, berat badan naik dengan saya punya hormon macam tak stabil lah. Sebab, sebab mungkin stres dan sakit kan. Dengan jerawat semua naik. Oh. Teruk masa tu. Kita dalam vitamin C tu saya ambil. Okay, so lepas consume macam aloe vera semua sekali tu, berapa bulan baru macam okey? Okey tu sebenarnya tak sedar. Oh. Tapi masa kerja tu, saya rasa macam okey dah okey dah pula. Tak sedar yang saya makan aloe vera tu rupanya dah heal saya punya sakit lah. Okey. So memang dah tak ada langsung sakit tu ke macam ni? Memang dah tak ada. Wow. Sekarang dah berapa tahun dah? Saya dah konsum setahun aloe vera tu. Sekarang ni lah baru berani recommend kat orang lah. Kan. Kita tak try, tak tahu lah kan. Okay, right. Best. Thank you. Okay. Macam tu cari dia.